Hai korang, boleh buat telur ikan goreng berempah. Okey, ini ialah telur ikan tenggiri. Kita gaulkan dulu dengan bawang putih kisar, halia kisar, kunyit kisar, lengkuas kisar dan serai kisar. Perasakan dengan sedikit garam dan boleh letak seasoning sedikit. Gaulkan. Kemudian boleh letak sedikit tepung jagung. Gaulkan kesemuanya. Kemudian boleh keluarkan airnya supaya bila masak nanti tak meletup. Panaskan pan, masukkan sedikit minyak masak. Okay, sekarang kita gorengkan telur ikan tu sehingga garing. Okay, dah garing, kita ketepikan dulu. Okey, kat sini mu ada 3 tangkai daun kari, 2 biji cili merah dan hijau dan sedikit bawang halus iris. Tumiskan sehingga wangi dan layu. Bila dah layu gini, kita angkat dan taburkan atas telur ikan tadi. Okey korang, telur ikan goreng berempah mari dah siap.